Let's go. Let's go. Wah, ini dia. Akbar Allah, Allahu Akbar. Alright, kita tengok bunga api. Kau tengok apa tu? Hui. Hui, ramai bunga api ni. Nak tengok lah. Ni tau, ni tempat bakar dia, ni tempat pegang. Bakar macam ni. Ni macam mana? Tempat sama? Ni tempat pegang, yang atas ni bakar. Untuk tembak lah? Tak. Ni bunga api. Ini tembak. Oh, mercun eh? Ha, oh. Ingat eh, di atas ni bakar, yang bawah ni pegang. Alright. Jom. Ya, sebentar lagi dia akan bakar. Oh, ni dia. Ah. Tak. Bakar. Eh, jangan kena kakak. Jangan kena kakak. Bakar. Ah. Ini dia. Bakar. Oh. Bunga api lah. Lama tak main bunga api. Dah. Enggak, lagi banyak asap ni. Adakah bomba akan datang sebab ada banyak asap ni? Oh my god, bro. Kita super-duper kuat. Wow, makau. Alah, balik lagi kejar. Oi, kena kejar. Tapi, kita bagikan dua. Boleh tak? Kita bagikan dua. Macam tak boleh je. Ah, boleh je, boy. Woo! Oi, panas, oi. Wah, my god. Rasa api je. Rasa api. Oh my god, boy. Ah, ini je. Dah. Oi, tengok ah, mercun. Tembak. Oh. Oi. Wow. Oh my god, bab. Eh. Oh my god. We final. Oh, final. Oh. Oh my god. We. Wow. Wow. Oh my god. Oh. Oh, eh. Dah habis lah. Habis lah. Weh, macam tu lah. Mercun. Weh, jangan tembak. Ayah tak nak tembak ni. Oi, tepi. Macam. Macam. Tepi lah. Dah makan lah. Ah. Tepi. Ya. Yeah. Let's go. Mama. Ih. Oh, let's go. Wow. Gila kuat. Weh, lama lagi ke? Wah. Weh, pendek weh. Wah, asap. Buang dalam plastik je. Oh, ramai gila main bunga api. Abang, hati-hati sikit. Ada nani lah. Weh, dia nak pendek kan? Weh, bahaya tu. Alright, jangan lupa buang. Jangan buang rata. Jangan buang rata. Abang ada mana? Jom, sini. Oh, kaki jarak ni kerja gila ni. Ah, tu dia. Cepat tu. Cepat lagi. Wah, speed. Hei, kerja gila eh. Jangan buat. Oh, kerja gila guys. Dia letak tangan. Ambil.
Ha, tahu pun takut. Apa ni? Apa ni? Alah. Hei, kerja gila ni Akil. Tak jadi apa-apa pun. Takkan jadi ni. Wow! Wah! Oi, oi. Oh. Beblek wei. Oi, apa tepi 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 tepi. Final. Wah. Oh. Final. Oh. Bahaya macam. Wei Akil. Wow. Final. Wow. Oi, oi. Wah, final. Tembak guys. Okay, launcher. Wah, final. Tak tahu. Eh, kau tertembak lagi. Alright, second try, second try. Wah, oh, tepi, hangat, tepi. Tepi, tepi. Oh. Let's go. Jangan masukkan kain sudah. Apa? Muat api. Muat api, weh. Wah. Pop. Sekali, bye. Sekali, bye. Oh, kuat, bye. Kuat. Oh, yang tu lagi kuat, bye. Weh, tembak, eh. Jangan tembak kereta. Weh, tak pakai kereta. Ha ha ha. Weh. Eh. Eh. Ha. Weh. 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 Gila lah. Tembak rumah orang weh. Ha ha ha. Oh. Apa tu? Tembak. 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 Wow. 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 Tembak. Ha. Tembak. Ha. Ha. Jangan. Jangan. Ha. Ha. Oi, boom. Oh, oi, dia tinggi weh. Oi, oi, tembak tinggi weh. Wah. Dua-dua. Dua-dua. Jaya. Tunggu, tunggu. Ah, belum, belum, belum. Ayah. Belum, belum, weh. Wah. Ya, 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 ya. Po. Okay, banyak lagi weh. Wah, dua-dua. Sampai habis, sampai habis. 20, 21. Sikit, sikit, sikit. Sekejap, tunggu, tunggu. Ah, lagi. Weh, lagi, weh. Wah, tak ambil lagi. Tak ambil. What? Tak ambil lagi, weh. Weh, bila lah habis? 30, weh. Ah, 30? Habis dah. Sekejap, tunggu lah, tunggu. Ah. Eh, jangan tembak rumah orang. Let's go. Cepat Akil kan duit. Tembak Akil. Ah. Weh, jangan tengok pokok weh. Kesian pokok. Wah, botol. Wow, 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 wow. Wow. Aish. Tembak, tembak Akil. Pop. Wah. Okay, dua kali sentak. Boom. Okay, dua kali sentak lah. Dua kali, dua kali. Twice, twice. Boom. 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 Oh, yes. Oh, ni atas ni. Oh, kereta, kereta. Hati-hati. Hati-hati kereta buat. Weh. Boom. Eh, jangan tembak kereta buat. Eh, kalau tertimbak pula. Oh, malam raya dah habis sudah. Jangan tunggu buat esok pagi raya. Good morning, Malaysians. So, dah solat raya dah. And ni. Ha, tengok baju ayah Adam. So inilah dia. Ya. Cantik kan? Warna hijau.
So ya, kita raya sajalah kat rumah. Hey. Sampai dah. Ramai raya. Ramai raya. Oh. Banyak. Sudah banyak, Pak. Yes, dapat dua raya. Kita tengok berapa ringgit eh. Kita tengok berapa ringgit. Wah. Dapat dua dapat dua guys. Dapat dua. Nak pian. Sekejap eh. Dan dapat RM10 dalam. Dapat RM10. Alright, satu shower lagi besar macam ada. Let's go. Alright, Akil. Sedia, Akil, sedia. Back, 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 back. Back up, back up, back up. Ambil lagi, ambil lagi. Try, try again. Try again. Yeah. Hai, tu je. Tiba lah. Gede-gede. Hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Hei. Jangan, jangan. Jangan lupa. Woi, sikit lagi. Final hole. Wah. Betul, betul, betul. Eh, dia kejap kan? Right. Ini dia, sekaligus. Wah, dia ni eh. Wah. Mana tempat bakar dia? Dia belum buka. Dia belum buka. Oh. Ini macam mana? Yang tu apa? Ni. Ha. Bunga api. Bunga api yang atas tu? Oh. Ya ni atas, paling atas. Ini yang tembok atas langit lepas tu keluar banyak tu pun. Oh. Oh, jangan tengok lah dulu. Tengok. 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 Pop. Pop. Siapa? Siapa? Eh, jangan jangan. Biar tu adik tunggu. Adik tunggu. Jadi, wasal. Jangan kena motor. Wah, jangan kena motor, guys. Wah, wah, wah. Wei, kena motor. Oh, baik, oi. Oh. Jom, kita kill. Atas dia. Hop. Oi. Buat tu. Oh, kill.
Oh. Epic Akil. Oh. Boom. Oh, itu yang tinggi tu. Oh. Oh. Woi, dia tak macam ni. Weh, jangan kena, jangan kena. Jangan kena. Jangan kena. Woi, jangan kena. Woi, jangan kena. Oh, itu baik tak kena. Oh, wow. Wow, tinggi wai. Wow, tinggi wai. Wow, tinggi wai. Wow. Tinggi wai.